Okay guys, so kita berada di Lost World of Tambun. Tapi kita datang petang sebab kita dah bagi Hotspring Retreat and Retreat Hotspring Retreat. Jangan lupa like, subscribe and share. Apa perasaan anda? Excited. Tambun. Okay, korang nampak kan? Panas dia macam ni. Tapi ni panas. Ui, panas tu. Itu nak pergi kat sana kau nak masuk? Panas tu. Aku nak pergi kat gua tu. Okay. Ui, panas tu. Orang ni sampai berkipas tu. Bye Farah. Farah tak boleh masuk, dia pregnant. Aku baru nak masuk. Kena duduk ya nak masuk gua ni. Kenapa kena tunduk? Baru rasa. I see. Weh. Kenapa? Baru masuk. Warning, do not stay in this steam cave more than 5 minutes. Kita berapa minit tadi? Oh, ada 48 second. Okay, kita dah masuk lagi sekali. Sorry lah, kita tak ada waterproof punya casing. Ini casing dah tak ada. Sorry.
dah nampak dunia. Diorang pergi kat 2 meter tu lah. Bestnya. Food spa. Ini sakit sebab ada batu. Tak sanggup lagi aku. Oh.